Dipetik dari Defense Security Asia, walaupun laporan media dalam dan luar negara mendakwa pesawat FA-50 dibangunkan oleh Korea Aerospace Industries berkemungkinan besar akan memenangi persaingan di Malaysia, namun ia tidak mematahkan semangat dan harapan syarikat, Turkish Aerospace Industries. Di dalam satu kenyataan kepada stesen televisyen Turki, A Haber, pengurus besar Thai Prof Temel Kotel berkata syarikat itu masih lagi berada dalam persaingan tender kerajaan Malaysia untuk membekalkan 18 buah pesawat LCA kepada TUDM. Beliau juga mendedahkan kepada A Haber bahawa komputer kawalan penerbangan atau flight control computer digunakan oleh pesawat LCA Hurjet telah dibangunkan di Malaysia. Syarikat Turki itu berkata ia masih lagi berentap dengan syarikat-syarikat lain dalam persaingan untuk membekalkan 18 buah pesawat pejuang ringan, LCA, kepada Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM. Beliau juga mendedahkan kepada A Haber bahawa komputer kawalan penerbangan atau flight control computer digunakan oleh pesawat LCA Hurjet telah dibangunkan di Malaysia. Pendedahan oleh Kotel itu berkemungkinan untuk menunjukkan bahawa Thai committed untuk mendalamkan lagi kerjasama teknikalnya dengan Malaysia di dalam bidang pembuatan pesawat sekiranya Hurjet dipilih sebagai pesawat LCA pilihan TUDM. Pihak Thai menawarkan Hurjet kepada TUDM bagi memenuhi keperluannya untuk mendapatkan 18 hingga 36 buah pesawat Fighter Lead and Trainer garis miring Light Combat Aircraft bagi menggantikan pesawat Hawk MiG-29 dan Ermachi MB-339 miliknya. Dalam satu temuramah dengan media Malaysia akhir tahun lepas, Temel Kotel berkata bahawa Thai bersedia mengeluarkan pesawat pejuang ringan Hurjet itu di Malaysia sekiranya syarikat itu dipilih sebagai pemenang dalam tender Kementerian Pertahanan untuk perolehan 18 buah pesawat fleet LCA. Thai mahu menyumbang kepada pembangunan kapasiti Malaysia untuk menghasilkan pesawat seperti itu, Hurjet, kerana Malaysia dilihat antara negara terbaik untuk bekerjasama secara strategik di Asia Pasifik. Katanya. Sekiranya bidaan oleh syarikat Thai itu berjaya, beliau berkata, 15 pesawat Hurjet itu akan dikeluarkan di Malaysia manakala 3 buah lagi di Turki. Temel Kotel itu berkata, pengeluaran pesawat Hurjet di Malaysia bertujuan mengukuhkan industri penerbangan global di rantau masing-masing. Pada akhir tahun 2021, pihak Thai juga telah membuka pusat kejuruteraan dan reka bentuk yang pertamanya di Asia Tenggara, iaitu di Cyberjaya. Menurut Thai, ia komited dalam untuk meneruskan pelaburan dan kerjasamanya di Malaysia dalam membangunkan teknologi-teknologi generasi baru terutamanya di dalam industri pertahanan dan penerbangan. Setakat ini, syarikat Turki itu mempunyai 10 buah pejabat teknologi di seluruh dunia. Jurutera-jurutera Malaysia dan Turki akan melaksanakan kajian bersama di dalam beberapa bidang seperti pesawat tanpa pemandu, pesawat latihan, projek helikopter dan program permodenan penerbangan antarabangsa.